Oke, assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini saya ingin sekali lagi bersama saya Cikgu Airul. Hari ini saya ingin membuat perkongsian macam mana kita membina aplikasi berbentuk Android, iOS, Huawei ataupun Windows. Dan semua rata-rata pukul rata lah, semua operating system boleh gunakan aplikasi ini. Okey, jadi hari ini saya ingin perkenalkan Glide macam mana kita membina aplikasi menggunakan Glide. Jangan lupa untuk subscribe channel YouTube saya. Okey. Apa itu Glide? Kita tengok sekarang kan. Saya sudah banyak mencuba berbagai-bagai perisian untuk membina aplikasi termasuklah Google Android Studio, Thunkable X, Meets Apps Inventor, Grazer, AppSheet dan banyak lagi. Dan bagi saya, untuk saya sendirilah, saya selesa sangat menggunakan Glide untuk apa-apa aplikasi yang menggunakan database. Macam kita guru ni banyak menggunakan database. Dan dia sangat user friendly lah Glide ni, sebab dia hanya menggunakan spreadsheet. Okey, spreadsheet boleh, Excel pun boleh, ataupun kita menggunakan Glide table itu sendiri. Dia tidak memerlukan coding ni. Dia tidak memerlukan coding, dia tidak memerlukan blok. Dia cuma just kita panggil drag and drop component. Okey, lepas tu dia synchronize data kita daripada synchronize data ataupun kita boleh buat daripada scratch. Maksudnya menggunakan Glide table lah kalau kita scratch. Okey. Dia banyak menggunakan benda yang sedia ada, database yang senang lah. Kita menggunakan database Google Sheet ataupun Excel file. Jadi daripada Google Sheet saja kita sudah boleh membina satu aplikasi. Okey. Lepas tu kita boleh share and update instantly. Maksudnya siap je kita sharing lah terus. Orang sudah boleh just kita bagi kita punya ni, connect your data, customize your apps, share a link tu maksudnya kita bagi link, orang dah boleh install. Okey. Lepas tu dia ada bagi banyak template. Kita just copy template tu dan ubah mengikut kesesuaian sendiri. Okey. Okey, semua sudah kenal Glide. Okey, ini adalah contoh apps yang telah dibuat macam di sini saya tengokkan sikit. Okey, ini adalah satu aplikasi yang telah memenangi tingkat emas di dalam pertandingan inovasi kebangsaan, peringkat kebangsaan. Okey, ini adalah aplikasi yang dibina menggunakan Glide. Okey, ini adalah aplikasi di mana untuk meningkatkan motivasi pelajar untuk mengikuti PDR. Okey. Ini di mana aplikasi ini berbina dengan Glide dan dia akan memaparkan 10 pelajar terbaik untuk mendapat mantap. Sekiranya masuk ke dalam PDR mereka akan dapat. Ini adalah salah satu contoh. Okey. Ini nama banyak. Okey, sekarang kita tengok contoh kedua. Ini dengan berkaitan aplikasi yang saya bina bukan untuk sekolah, untuk tidak kena mengena dengan education, tapi saya bina sebab saya nampak bila kita masuk di kedai, diorang ada satu jumlah yang dibenarkan berada di dalam kedai, contohnya 40 orang. Jadi saya tengok bila saya berada di kedai, saya tengok diorang menggunakan kotak untuk menulis nombor, untuk diorang membuat kawalan berapa jumlah pengunjung di dalam satu kedai. Jadi saya telah bina
satu khusus untuk dorang. Diorang boleh gunakan apps ini just tekan masuk. Seorang masuk, kita tekan masuk. Kalau orang yang sebelah sana keluar, kita akan tekan keluar. Jadi dia akan tahu jumlah yang jumlah pengunjung di dalam satu kedai. Okey, ini adalah salah. Ini adalah contoh. Okey. Kalau kita tengok di sini, jadi ini adalah contoh aplikasi. Jadi apakah resepi? Macam mana kita mau bina aplikasi ini? Pertama sekali kita kena login lah masuk ke dalam Glide Apps. Okey, kedua, apabila kita buat sesuatu aplikasi ini, kita mesti ada storyboard. Maksudnya storyboard saya tunjuk contoh storyboard. Lepas itu kita menggunakan perisian seperti Google Sheet ataupun menggunakan Excel. Lepas itu kita menggunakan Google Drive. Lepas itu yang C ni, mana lagi yang difikirkan sesuai. Ini maksudnya apa jua link yang kita buat. Contohnya macam kita menggunakan apa ni Google Form ataupun menggunakan Google Studio atau menggunakan Power BI ataupun kita menggunakan web yang telah dibina. Bebaslah, ataupun kita bukan menggunakan Google Drive, contohnya kita menggunakan Samsung Drive, apa semua boleh gunakan dalam aplikasi ini, tiada masalah. Okey. Jadi contoh storyboard, saya tengokkan sikit macam mana cara kita membina aplikasi. Okey. Okey, ini saya buat Meet Apps Inventor. Bila saya mencipta sesuatu aplikasi, saya akan buat satu cadangan-cadangan pembinaan skrin. Macam inilah. Ini adalah storyboard. Bila storyboard yang pertama sini saya tengokkan sini bila dia klik kepada murid, dia akan bawa ni. Bila saya klik kepada button murid, dia akan bawa saya kepada skrin 2. Nanti dia akan masukkan nombor IC. Lepas tu yang ketiga, dia akan pergi sini, nama murid keluar, kelas, lepas tu data pencapaian dorang yang terkini. Ini saya buat untuk pentaksiran PBD. Okey. Ini pula kepada guru. Bila orang tekan guru, dia akan masukkan ID dan saya bina satu kata kunci sebab saya takut bila murid menekan guru ni nanti dorang akan dapat juga apa sama dengan murid. Jadi saya bagi kata kunci khusus untuk guru supaya guru sahaja yang boleh masuk. Okey. Ini adalah penggunaan Glide. Saya gabungkan Meet Apps Inventor dan saya gabungkan Glide. Okey. Ini adalah storyboard. Okey. Alright. Jadi saya bagi dululah perbezaan di antara Google Sheet dan Excel. Oleh kerana Glide ini boleh menggunakan Excel, boleh menggunakan Google Sheet, tapi bagi saya bagi dua perbandingan. Okay, Google Sheet ni dia bersifat live data lah. Bila kita ubah sini, semua orang akan nampak. Kita ubah kolom ini, kita ubah sel ini, semua orang akan nampak. Tapi macam mana pun banyak yang masih kurang arif cara menggunakannya. Jadi kedua tu adalah Excel. Excel ni yang biasa orang guna, tapi dia bersikap offline. Jadi bermaksud kalau dia buat sebarang perubahan, orang yang CB dan CD, B, CC, B, CC, CD ni tadi tak akan dapat nampak apa perubahan yang telah dia buat. Melainkan dia sharekan file itu dan suruh orang override file yang sedia ada. Okey, itu. Jadi kesimpulannya, kalau kita membina aplikasi daripada Glide ni, gunakanlah Google Sheet. Okey? Sebab apa-apa perubahan on the spot semua orang akan nampak. Alright. Okey. Jadi hari ini saya akan ajar macam mana cara kita membina satu aplikasi. Aplikasi yang saya panggil khusus untuk guru-guru di fasa 4 untuk mereka membuat 50% kehadiran murid itu yang PDPR. Okey, saya selalu dinasihat dulu saya kerja sebelum saya menjadi guru, saya adalah seorang head and operation inventory di sebuah company dan saya telah menjaga stok sebanyak 90 juta dan saya adalah satu-satunya pakar inventory, sistem inventory untuk company itu dan saya ingat sampai sekarang nasihat daripada manager saya lah masa tu. Dia cakap, Airul, kita ni bila kita kerja, dia cakap kena work smart. Jangan work hard. Walau macam mana, saya setuju dengan yang itu. Tapi saya ada tambahan sikit untuk semua guru.
Bila kita work smart, kita kena ada sisipan, orang panggilnya, sedikit work. Kita perlu ada juga work hard. Jangan kita work smart tapi kita tiada work hard. Itu salah tu. Sebab bila kita work smart, maksudnya kita sudah buat, lepas tu kita biar. Contohnya kita buat satu aplikasi, lepas tu kita biar. Dia implementation, the lack of implementation orang panggilnya. Jadi kita kena work hard juga. Kita perlu ada iringan work hard. Work hard and work smart. Bukannya orang panggil don't work hard but work smart. Dia cakap, itu salah. Kita perlu dua-dua. Work hard and work smart. Faham? Sebab bila kita bina satu aplikasi, bila kita buat, lepas tu kita ada apa ni, kita sudah auto kan semua bila kita sudah buat, tapi hendaklah buat work hard tu sudah. Kita work smart. Saya work smart. Okay, itu salah. Alright. Okay, hari ni kita akan ajar satu aplikasi. Okey, bila kita buat satu aplikasi menggunakan Glide yang simple lah. Saya buat sini satu sistem juri, sistem penjuri. Ini sistem juri ni semua saya buat. Dan ini sudah diguna pakai untuk program-program negeri di tempat kami lah. Saya telah gunakan sistem juri ni untuk beberapa uh, event penting lah. Contohnya event kebangsaan, event yang dianjurkan oleh negeri kami lah. Event kebangsaan, event negeri. Kita gunakan sistem juri ini di mana dia sangat memudahkan juri. Diorang just key in markah dan markah kedudukan untuk semua peserta boleh diketahui on the spot mengikut ranking. Itu adalah sistem juri. Tapi macam mana pun hari ini saya tidak akan ajar yang ini, sistem juri. Saya akan ajar buat satu aplikasi from scratch. Maksudnya saya akan bina satu aplikasi untuk PDPR di rumah. Okey, yang memudahkan cikgu. Itu yang saya panggil tadi work smart. Okey, work smart. Kenapa work smart? Nanti kita tengok. Okey, pertama sekali kita kena buka drive masing-masing. Kita buatlah satu new folder lah untuk kita senangkan aplikasi PDPR 50% contoh. Alright, kita create. Okey, ini kita double klik dan kita bina satu database. Okey, ini yang dipanggil database, kita menggunakan Google Sheet. Okey, bila kita buka satu Google Sheet, kita buat di sini. Okey, ini pastikan Google Sheet itu kalau bolehlah bagi nama apps tu terus. Tapi kalaulah tidak mau pun boleh juga. Tapi kita bagilah untuk senang kita cari kan. Jadi ini adalah tajuknya kelas bersama Cikgu Airul. Itu contoh. Ini contoh. Alright. Jadi sekarang sebelum kita membina Glide, kita kena buat satu database. Dan ini adalah storyboard saya. Yang ini storyboard saya adalah untuk screen satu, iaitu utama. Di dalam sini nanti saya akan timbulkan apa? Pertama, saya akan timbulkan nama aplikasi. Okey. Nama aplikasi. Okey. Contoh nama aplikasi saya copy sini balik, saya masukkan sini. Okey. Alright, itu nama aplikasi. Kedua, saya mau ada satu gambar untuk gambar di sana. Jadi saya akan buka gambar. Contoh macam sini, saya mau buat gambar saya lah. Okey, sendiri. Kita pergi Google Image. Okey. Yep, Google Image. Okey, kita masukkan. Saya akan masukkan gambar saya sendiri. Okey, choose file. Okey, saya ada icon kita pakai. Siapa? Yang ini. Saya akan masukkan gambar saya yang ini. Okey, bila saya masukkan, kenapa saya kena perlu upload masuk ke dalam Google Image? Sebab saya perlukan image address, orang panggil. Ni, nampak? Copy image address. Jadi saya copy di sini. Lepas tu saya akan masukkan ke dalam database saya di bawah tajuk image, gambar lah di sini. Janganlah image ya. Di sini. Jadi saya copy paste tadi apa tu saya punya link image address tu. Okey, kedua, kita mau cerita sikit mengenai aplikasi ini. Contoh ataupun kita buat sini dibina apa ni, details lah. Okey. Aplikasi ini dibina oleh Cikgu Airul. Okey. Right. Okey. Jadi ini adalah paparan pertama. Nanti storyboard yang pertama, kita ada utama.
Ini adalah paparan pada screen yang pertama. Jadi next, bila kita ada, nanti kita akan timbulkan satu button macam contoh macam di dalam Glide tu kita buat button contoh macam ni. Okey. Okey, ini adalah button contohlah. Ini adalah button. Dalam button ni sini kita edit. Contoh sini. Saya akan buat masuk contohlah. Ini contoh. Okey. Bila kita klik yang ni button ni, pup masuk, dia akan pup pergi kepada tab yang kedua. Tab yang kedua ni apa yang kita perlukan. Contoh ini adalah kita panggil tab ini adalah kelas contoh right. Okay. Pertama di dalam kelas apa yang kita mau buat? Pertama kita buat minggu. Okey. Saya copy satu sini. Sementara tunggu tu. Okey. Okay. Saya buat sudah satu contoh. Sekejap. Okey, sekejap. Okay. Okey. Alright, kita ambillah contoh di sini Alright. Okey. Ini saya padam balik. Okey. Okey. Kita buatlah satu minggu untuk di kelas ni. Bila kita klik di sini tadi, masuk, pup, kita klik saya masuk, dia akan bawa kita kepada tab yang ini. Okey. Jadi dia akan ada minggu. Okey. Dia akan ada minggu. Lepas tu dia apa tajuk bidang dia, nombor dan operasi. Ini untuk matematika contoh tajuk. Lepas tu kita ada standar kandungan, standar pembelajaran, kita ada objektif pembelajaran. Jadi apa yang perlu kita mau buat apa ni, kita ada OPKK lagi kita panggil lah. OPKK untuk kelas sekolah yang apa TS25 kita panggil kriteria kejayaan contoh. Murid berjaya menjawab soalan. Ini contoh contoh. Jangan cakap cikgu ni salah lah tu kriteria kejayaan, itu bukan maksudnya. Itu salah bukan Okey. Jadi kita masukkanlah ini contoh. Alright. Lepas kita ada ini semua, lepas tu kita ada bagi satu aktiviti. Aktiviti kepada murid iaitu aktiviti 1. Okey, ini bukan aktiviti 1. Okey. Ini aktiviti 2. Okey. Pertama sekali kita minta murid itu untuk melihat YouTube pembelajaran. Sama ada yang cikgu-cikgu buat sendiri ataupun cikgu cedok dari mana-mana YouTube. Okey. Lepas tu kita bagi diorang arahan untuk menjawab soalan. Alright. Jadi kita bagi satu Google Form. Alright. Ini adalah satu lagi. Okey. Sekarang di dalam utama saya akan buat lagi satu di sini untuk saya membuat satu apa? Saya akan buat satu lagi bentuk yang begini, button. Button yang ini. Tengok. Ini kita punya storyboard macam mana cara kita buat untuk kita bina, senang kita bina nanti apa tu apps tu. Okey, ini kedua adalah kehadiran contoh. Kehadiran, right? Okey, ini adalah kehadiran contoh. Okey, ini adalah kehadiran. Jadi bila kita masuk di dalam storyboard tu, pertama kita masuk, klik masuk, dia akan bawa okey. Jadi kesilapan saya di sini bila kita klik masuk, dia akan bawa kepada kelas. Jadi dia terus pergi sini. Jadi pertama sekali sepatutnya storyboard kita akan tambah satu lagi di sini. Okey, bila dia klik dia masuk, kehadiran ni tadi, ni bukan di sini tau. Dia akan masuk ke dalam sini dulu. Ini kita panggil menu. Okey, menu. Dalam menu ni kita just
just tulis dia macam ni, menu. Biar dia kosong pun dapat, tapi kita carilah contoh macam sini ya. Kita cari satu gambar supaya dia nampak cantik. Saya mau ada satu gambar di sana. Oke. Menu icon. Oke, nih. Oke, kita ada menu yang ini. Contoh menu. Mana-mana aja lah kita copy image address di sini dalam menu. Dari sini masukkan sini gambar. Nih. Oke, ini menu, kita bagilah sini menu yang pertama untuk kelas, kedua kehadiran. Contoh, ini contoh. Oke, jadi bila kita klik je utama masuk, pop, dia akan bawa kita ke menu di sini. Jadi akan ada dua pilihan. Kita akan ada dua pilihan di sini. Contoh, salah. Oke, ini kelas, menu pertama kelas. Oke, menu yang kedua kita ada kehadiran. Ini bukan kelas lah, kita panggil dia nota ataupun PDPR lah kita panggil sini, PDPR. Oke, ini sini kehadiran. Oke, contoh dua, right, second class. Oke, jadi kita ada dua sini. Bila dia klik saya di sini masuk, dia akan bawa kita kepada menu dulu. Oke, menu kita ada PDPR dan kita ada kehadiran. Jadi bila orang yang sini kita tukar balik PDPR. Oke. Bila dia pop di sini, dia akan bawa kita kepada PDPR. Oke, jadi sekarang kita punya storyboard, kita mau wujudkan satu lagi kehadiran. Jadi kita akan buat satu sheet lagi di sini, tab baru. Oke, ini dipanggil tab Untuk di dalam Glide kita panggil ini tab. Oke, kalau dalam Google Sheet kita panggil ini apa namanya? Siapa? Kita panggil sheet. Alright. Oke, itu padam. Oke, ini di sini jadi kita panggil sini kehadiran. Oke, cukup. Alright. Jadi sekarang dalam PDPR kita sudah komplit lah di sini. Oke, Jun. Lepas itu bila kita klik je kehadiran, dia akan bawa kita kepada kehadiran tab yang di sini. Oke, ini kehadiran kita pertama kita masukkan pautan gambar. Setiap itu kita bagi gambar lah biar cantik kan. Kita ambil sini Epson icon contoh. Nah, ini kehadiran mana-mana aja lah kita ambil di sini, copy image address, kita masukkan di sini, bawa sini. Alright. Oke, cukuplah itu dengan yang itu. Sebab nanti kita mau buat satu form. Oke, yang ini oke, saya paham. Ya. Ini besar sikit. Oke, dapat. Oke, sini kita form apa kehadiran kita mau. Nah, pertama kita mau nama. Oke. Kedua kita mau kelas dia. Kelas. Oke, kita di sini dulu saya lupa satu. Oke, kita bagi tarikh. Oke, sini tarikh. Oke. Alright. Kita akan masukkan yang ini. Coba yang ini terlalu panjang nih. Yang ini kita buat balik. Oke. Jadi kita akan bagi di sini nanti tarikh, kita keluarkan tarikh, nama dan kelas. Oke. Oke, yang ini tarikh, contoh tarikh 12 hari bulan 5 contoh supaya oke. Oke, nanti kita akan ada nama, kelas, nama dia siapa dan kelasnya apa. Oke. Alright. Jadi kita sudah siap. Ini adalah database kita dan kita semua sudah siap. Jadi baru kita mula kepada Glide. Alright. Jadi pertama sekali yang kita buat dalam Glide, kita akan new apps. Kita buat tadi tajuk kelas bersama Cikgu Airul. Contoh. Kita ambil, kita guna font lah. Sebab font ni universal, semua orang guna. Tapi macam mana pun nanti dia boleh guna untuk semua. Okay, ini yang saya cakap tadi. Sama ada kita gunakan glide table. Maksudnya glide table tu kita tak perlulah buat yang ini segala. Kita just daripada sini glide table je. Nanti kita create di dalam glide table. Lebih kurang macam Google Sheet. Tapi saya lebih selesa guna Google Sheet. Okay. Kita boleh juga ambil daripada Excel. Ni saya cakap tadi. Excel, CSV, bentuk CSV file daripada Airtable. Okay.
BigQuery. Jadi ini semua ada di sini. Tapi saya selesa menggunakan Google Sheet. Kita guru kan banyak gunakan Google Sheet. Oke, kita continue. Oke, dalam sini nanti dia akan suruh kita pilih mana satu. Dia akan detect terus. Saya kelas bersama Cikgu Hairul. Ini yang ini. Paham? Kita klik ni. Pop. So, dia akan binakan kita satu aplikasi. Sudah siap. Okey, sudah siap. Okey, jadi ini adalah tab pertama, tab kedua, tab ketiga dan tab keempat. Nampak? Ni, pertama menu PDPR kehadiran. Jadi di sini kalau kita tengok ni pertama menu PDPR kehadiran. Okey. Jadi kita kasih baguslah kita usai orang panggil ni. Jadi yang ni tak cantik kan, jadi kita mau bagi dia cantik, jadi kita padam dulu ni tab utama ni tadi ni, kita akan masukkan dia, kita akan pilih style dia dalam bentuk apa, details. Okey, pertama sekali kita mau masukkan title. Ni title. Nampak, dia terus keluar gambar saya sekali dengan tajuk. Nampak di sini ni dalam utama ni nama aplikasi terus dengan gambarnya sekali. Okey, bila kita pilih title, okey. Okey, yang ini. Jadi gambar tu alamak Cikgu ni benda cantik gambar tu kan. Kita kasih cantik dia, no problem. Okey, jadi yang pertama sekali kita alright. Daripada image size. Kita main di size. Okey, gambar ini tak penuh kan. Jadi kita jangan ambil title, nanti pening kepala. Okey, kita buat lagi satu terbaru, kita buat action text. Okey, yang ini nama action text. Contoh kita ambil text. Text. Okey, pertama keluar adalah kelas bersama Cikgu Hairul. Kita bagi dia headline. Okey, besar. Kedua kita ambil dalam kita tengok daripada sini. Pertama adalah ni, dikeluarkan yang ini, nama aplikasi. Lepas itu ada gambar. Okey, gambar. Bila kita gambar, kita berkaitan dengan image. Sekejap di sini. Okey, kita klik sini. Okey, kita tambah image dalam bawah tajuk media. Because mana media? Ni media, kita masuk image. Okey, baru masuk gambar saya. Yang di sini kita kena buat see the whole image, maksudnya masuk semua. Jadi kita mau kecilkan sikit ataupun size yang ini. Okey, ni okeylah Alright. Lepas tu kita masukkan yang ketiga tadi, kita mau cerita pasal aplikasi ini dibina oleh siapa. Okey, contoh macam tu. Okey, yang ini saya buat sini, saya buat footnote 1. Lepas tu saya bagi okey, Jun. Alright. Jadi ini di sini. Okey. Paham Okey, bila kita ada di sini bermaksud kita sudah siap. Jadi sekarang saya ingin timbulkan daripada storyboard tadi ini nih, button. Okey, macam mana timbulkan button? Kita tekan tanda tambah, masih di bawah tab ini utama, tambah button. Kita klik sini, kita nampak di sini button tu, bawah tajuk button, kita masukkan button. Alright, jadi so kita sudah ada button. Jadi kita mau tadi dalam kita punya apa ni storyboard, kita buat ini kan masuk. Jadi kita akan title bagi button ni, title dia masuk. Okey, jadi dia sudah bertajuk masuk. Alright. Jadi sekarang kita tengok di sini di bawah. Sini ada 1 2 3 tab. Ada tab menu, tab PDPR dan tab kehadiran. Samalah sebiji macam yang di sini. Ni. Okey. Jadi dari sini nanti button. Bila kita klik button, kita mau arahkan button ni ke mana? Jadi kita di bawah ni, kita klik dulu button ni sini ni, nampak button? Kita akan nampak action. Okey. Kita akan pergi action, kita configure action tu, kita mau suruh dia buat apa. Okey, jadi kita suruh dia buat untuk buat masa ni, untuk apps ini, saya akan suruh dia arahkan dia pergi go to tab. Ni, go to tab. Maksudnya pergi tab mana? Saya pergi tab menu. Alright. Okey, sudah settle. Kita klik, cuba masuk. Pop, dia sudah pergi menu. Kita ada kelas kehadiran. Okey. Jadi yang di sini kita just masukkan di dalam details. Ini details. Kita pilih juga details supaya kita boleh timbulkan gambar. Kalau di sini tadi dalam menu kita mau gambar. Yang ini ni just kita panggil dummy. Kita mau tunjukkan gambar. Okey, jadi kita akan plus bawah tajuk image ni kita masukkan image.
Oke, ini adalah image menu kita. Jadi settle. Jadi sekarang kita mau di dalam sini kita mau dua button. Kita masukkan dua button. Oke, jadi masukkan dua button, kita klik tambah, kita masukkan button. Oke, jadi saya just copy ya button ini. Oke. Button kita ada dua. Satu pertama, ini adalah button yang pertama atas, ini adalah button yang kedua. Oke, kita klik di sini button. Oke, ini di bawah tab menu sudah di bawah tab menu. Jadi kita sini kita namakan uh, PDPR. Oke, nampakah? Oke, jadi kita mau action dia kemana? Sama juga macam tadi, go to tab, kita akan pergi kepada PDPR. Oke, lepas itu yang di bawah go, yang ini pun kita tukar. Ini kita masukkan kepada kehadiran. Contohlah, ini kehadiran. Oke, jadi kita mau arahkan kehadiran ini kemana? Oke, sama juga kita pergi go to tab, kita pergi sini kepada kehadiran. Alright, jadi kita sudah settle yang sini utama sudah settle, menu sudah settle. Sekarang kita mau buat yang dua nih. Alright, jadi kita klik dulu PDPR. Nah, untuk buat apa-apa jangan klik, kita terus kepada nih, kepada paparan nih. Oke, PDPR. Alright, ini adalah PDPR kita. Oke, sekarang kita mau PDPR nih sebab kita banyak tengok daripada sini, ini ada yang time minggu 35. Nanti ke bawah lagi pun ada juga kan. Jadi saya contoh macam sini ya. Ini saya jadikan minggu 36. Oke, di bawah minggu 37, 38. Oke, contoh. Sampai 42. Banyak sangat. Oke. Oke, contohnya di sini kita panggil 1.2 bundar. Contohlah bundar contoh bundar. Di sini ini yang kedua lah contohnya padam. Cukup dua, right? Oke, jadi ini adalah bentuk list. Kita banyak lagi sampai ke bawah nanti kan. Ini yang saya cakap tadi, work hard. Pertama sekali kita kena work hard lah. Untuk membina aplikasi ini kita work hard dulu. Lepas tu kita akan mencapai tahap work smart. Alright, bila kita ni susah lah ni. Banyak kita mau buat daripada minggu ke berapa sampai minggu ke berapa, banyak kita perlu buat. Tak apa, kita hard dulu baru kita smart. Alright, bila kita sudah buat siap-siap semua sini, lepas tu senang sudah. Kita cuma arahkan murid, okey, hari ini pergi kepada aplikasi yang cikgu bina, pilih tajuk standard kandungan 1.2. Okey, nanti dia akan pilih. Okey. Okey, kita tengok di sini. Okey, yang ini ada yang di sini. Jadi yang ini klik sini PDPR, kita akan pilih list. Ni nampak list. Supaya dia nampak keluar. Ni tadi belum nampak nih, pasal kita baru buat adjustment di sini kan. Jadi apa yang perlu kita buat, kita refresh dulu supaya dia keluar yang kedua. Nampak? Dia sudah tambah. Alright? Dia sudah tambah. Oke, jadi yang ini, untuk yang ini kita buat dulu list, bentuk list, kita edit list ni dulu supaya dia nampak cantik lah. Oke, details tu kita pilihlah standar kandungan. Oke, nilai nombor kan. Jadi kita nak maulah yang lain tu kita ni di sini kita mau pilih standar kandungan. Kita nak maulah ada tajuk yang lain. Jadi ini kita padam. Oke. Yang ini pun kita padam. Oke. Jadi dia sudah kosong. Jadi ini adalah dia punya size. Kita bagi size yang kecil sikit lah. Yang ini kita nak mau title image di sini nih. Oke, kalau kita buat nama budak ada gambar dia di sini, apa? No problem kita pakai. Tapi yang ini tak payah. Oke, smart ya kan. Alright. Jadi kita sudah settle di sini. Oke, nampak kah? Nah, ni settle sudah ni. List ni kita mau dalam ada search ni pun boleh, tidak ada search pun boleh. Alright. Daripada option kita mau show search bar ataupun tidak mau. Tutup ulang kepada cikgu. Okey. Alright. Jadi bila kita klik di sini, okey, ini adalah paparan di dalam PDPR, nampak back. Okey, ini adalah yang ini. Ni, yang ini. Tapi di dalam glide kita sudah arahkan dia dalam bentuk list. Jadi kita listkan yang ini sebagai list kita, tajuk list. Jadi dia akan keluarkan di sini. Bila kita klik ini, dia akan bagi tahu semua ni balik. Di dalam bentuk begini. Nampak? Okey, yang ini kita mau dia kita buat balik lah semua. Saya padam lah semua. Okey, kita delete. Jadi kita ada kosong. Bila kita klik sini, dia sudah kosong. Kita mau paparkan apa? Pertama kita mau paparkan minggu. Okey. Kita tengok daripada sini, semua ni kita jadikan dalam bentuk teks yang ini. Semua dalam bentuk teks. Okey. Jadi yang tadi cuma adalah glide punya cadangan, tapi kita boleh buat sendiri. Jadi pertama sekali kita klik sini, kita tekan action text.
Oke, dia sudah keluarkan bidang, nomor, dan operasi. Nampak? Ini bidang, nomor, dan operasi. Tapi dia dah belum keluarkan minggu. Sebab di tag di sini sebagai nomor. Dia bukan sebagai teks. Itu yang dia tidak di tag tu minggu. Tapi kita walau macam mana pun kita boleh adjust. Oke, kita pilih teks tu. Sebab kita pilih minggu. Oke, dia keluar. Alright, jadi kita tambah lagi pada kedua. Kita tambah lagi action text. Dia akan detect balik tu bidang. Nampak ni? Dia detect balik bidang, nomor, dan operasi. Lepas tu kita tambah lagi action text, kita tambah tajuk, kita tambah lagi action text, dapat standar kandungan, kita tambah lagi action text, kita dapat standar pembelajaran. Lepas tu kita tambah lagi action text, kita akan dapat kriteria kejayaan. Okey, sampai kriteria kejayaan, lepas tu ada activity Okey, dalam sini kita stop. Kita mau buat satu, orang panggil separator. Okey, ini adalah tajuk atas. Okey, then lepas separator baru kita masuk activity. Jadi kita bagi action text. Nampak? Activity pertama. Okey, selepas activity pertama kita ada ni, kita ada tayangan YouTube. Alright, ataupun untuk saya di sini YouTube lah. Jadi kita mau play video tu dalam handphone je. Bila dia tekan di dalam apps ni saya bermain. Kita nak mau dia tekan, boleh juga kita buat link, tapi kalau link dia akan bawa kepada dia keluar daripada apps tu. Tu susah. Jadi kita akan jap. Kita akan tambah video. Dalam bawah image kita tambah video. Jadi dia akan detect terus YouTube. Kalau video itu hanya yang berbentuk YouTube saja yang dia detect di sini. Kalau bentuk video yang kita share di dalam bentuk drive itu cuma dipanggil link. Itu susah kepautan, dia akan timbul macam ni. Okey. Alright, ini adalah video. Jadi just lepas itu kita ada activity 2. Okey, activity 2 kita akan tambah sini, kita panggil kita masukkan activity 2 tadi adalah link Google Form kan. Jadi kita akan masukkan link. Alright. Mana tu linknya? Jap, saya cari. Mana link? Sorry ya. Sekejap ni link button. Di bawah button kita masukkan link. Jadi kita sudah ada link di sini. Okey, kalau tak percaya kita test dia masuk sini. Dia akan play video di dalam sini sahaja. Jadi murid boleh tengok. Okey. Okey, kita pause. Alright. Lepas tu yang ini adalah link. Yang ini saya cakap tadi, bila kita bagi link dia akan keluar daripada ni. Nampak? Okey. Dia akan keluar daripada apps. Tapi ini adalah link GF kan. Saya bagi nama sini link GF page title lo. Kita bagi title dia adalah pentaksiran. Okey. Salah. Ni. Pentaksiran. Okey, dia sudah ubah kepada pentaksiran. Alright. Okey, jadi kita jangan risau, dia automatik akan detect. Yang kedua dia akan ikut juga sebab kita sudah buat acuan pada 1.1. Satu acuan di atas tadi, inilah acuan dia. Okey, semua ni untuk yang ini. Okey, nampak? Okey, contohlah ada lagi activity 3. Okey, sebagai contoh sebagai pengukuhan sila baca PDF kah ataupun words kah, yang ini words ataupun words ataupun slide, apa sajalah contoh PPT, Excel, Google Studio, apa saja bentuk PowerPoint, terpulang kepada cikgu, dia akan boleh masukkan di sini. Yang penting gunakan Google Drive. Kenapa? Sebab kita mau ambil link. Okey. Itu yang penting. Kita ambil link. Okey, yang ini. Jadi apa link yang kita mau? Contoh macam di sini Okey, ini pengukuhan contoh. Aktiviti 3 kita ada pengukuhan dan pengayaan pengukuhan dan penggayaan contoh alright. Okey. Alright, di sini kita mau buat contoh lah. Saya ada satu apps di sini saya mau ambil di sini daripada saya punya drive.
Ini my drive. Saya ambil satu PDF file. Nah, itulah sepatutnya kumpul dalam satu PDF, dalam satu folder. Jadi senang kita apa-apa kita punya ni. Contohnya kita ambil contoh ini ya, garis panduan ni. Okey. Jadi yang ini kita mau cari dia di mana? Jap. PDF ni. Okey, yang ini. Kita buka dia di sini, contohnya di sini. Okey, kita ambil link. Kita kena dapatkan link. Get link. Okey, dan pastikan dia boleh dalam bentuk viewer lah. Okey, jadi kita copy link ni dan kita masuk ke dalam slide ni tadi ni dalam sini. Kita punya database ni, Google Sheet. Kita copy paste di sinilah. Ni nampak. Alright. Jadi kita sudah ada pengukuhan dan aktiviti 3 dan pengukuhan. Nampak kan? Jadi Cikgu Errol macam mana tu? Nanti dia detect ke tidak? Okey, dia akan automatic detect. Okey. Kita refresh ya. Okey, tengok new column found. Maksudnya kita ada buat satu kolom baru. Jadi kita yes saja. Jadi kita sudah okey, dia bawa balik kita kepada paparan utama. Kita klik masuk, kita pilih PDPR, lepas itu pilih ke sini. Okey, nampak. Jadi di sini kita sudah boleh tambah, okey. Activity 3 ni nampak dia bagi kita ni, kita padam ni dulu. Link GF, okey. Alright, ini. Lepas tu kita klik tambah. Kita ada satu lagi action text, iaitu tengok activity 2, salah. Ni activity 3 kita cari. Ni activity 3, nampak? Okey, ini adalah activity 3. Okey, ini di dalam 1.1. Okey, 1.1 activity 3. Okey, kita refresh dulu sebenarnya. Kita refresh direct daripada source data. Ni baru dia found. Okey. Okey, kita klik sini, kita balik lagi kepada handphone ni, tanda tombol handphone, kita masuk PDPR di sini. Okey, dia ada activity 3, nampak? Activity 3. Dia sudah detect, dia sudah bagi tahu, dia tolong kita. Dia bagi satu cadangan. Glide sendiri buat. Okey, jadi kita sudah dapat. Jadi apa juga nota yang cikgu bagi dalam bentuk slide ataupun dalam bentuk PDF, ada bentuk Word atau bentuk Excel ataupun bentuk Google, bentuk PowerPoint, terpulang cikgu. Okey, semua ada di sini. Yang penting dia masuk ke dalam satu folder. Okey, ni folder. Di sinilah folder itu tersimpan. Semua nota-nota cikgu untuk cikgu dapatkan link dia. Okey. Alright, jadi ini settle. Jadi yang ini dia tengok dalam bundar dia tidak akan muncul. Dia sudah bagi tahu ada aktiviti 3 tapi kita tiada di sini kosong. Jadi dia tidak akan muncul di sini kecuali kita ada buat di sini pop. Saya buat di sini contoh sini pop. Yang ini saya copy. Salah tekan. Sorry. Ini dalam sini tadi ini. Yang ini saya akan tambah sini pop. Okey, nampak kan? Baru dia akan muncul di dalam 1.2 ni. Kita refresh. Perlu refresh setiap kali ke Cikgu Errol? Dapat dulu. Yang ini sebab saya mau cepat kan, saya akan refresh. Tengok dia sudah timbulkan aktiviti 3 dan pengukuhan tadi. Okey, di dalam 1.2. Tadi saya buat mula-mula 1.1 tajuknya itu. Okey, jadi ini semua sudah siap. Okey. Okey, kita sudah settle untuk tab PDPR. Sekarang kita mau buat satu tab kehadiran. Okey. Okey, yang di sini ini hanyalah sebagai kita punya supaya kita tidak keliru, kita bagi hitam jelah. Okey. Sebagai kita punya gambar. Okey, semua nampak Okey. Yang penting di sini data ini nanti. Ini data ni. Okey, ini timbul sudah. Kita bagi dia tulisan. Okey. Supaya kita tidak nampak sangat kan. Hitam. Okey. Di sini inilah data kita nanti. Nampak kah? Inilah data kita nanti. Kita mau buat di sini. Okey. Jadi di sini kita akan buat kita balik kepada menu ni kehadiran. Klik. Ini adalah kehadiran. Okey, di sini apa yang perlu kita buat? Kita mau keluarkan gambar tadi, image. Kan di dalam tu kita ada bagi image, ni kehadiran. Jadi apa yang button kedua adalah kita buat satu form button. Form. Okey. Form button ni kita tulis ni isi ke borang kehadiran borang kehadiran. Ini saya elakkan menggunakan Google Form. Saya mau form yang dibina oleh Glide itu sendiri. Okey. Jadi bila saya klik di sini form, dia akan bagi yang ini. Okey, yang ini dia detect pasal sheet utama. Kita tukar sheetnya kepada kehadiran. Baru dia nampak. Jadi kita nak mau gambar tu tadi. Kita padam gambar, jadi kita ada tarikh, nama dan kelas. Okey, kita tengok
Kita coba buat. Oke, contoh kehadiran pada 28 pada pukul 9.14 contoh. Oke. Ini kalau date and time. Kalau ada date and time, tapi kalau kita mau dia just tarikh saja pun boleh. Oke, kita buat di sini date, kita date saja. Oke. Date gambar pula jadi tag ya. Kita ambil tarikh. Oke. Kita mau dia tarikh saja. Oke, contoh. Ini. Oke, dia akan keluar tarikh saja. Kalau mau time lagi, masukkan time lah. Tapi di sini kita kena tambah lah kehadiran. Sini kita tambah klik insert sini masa. Oke, alright. Jadi dalam sini kita sudah kena refresh balik ke refresh. Oke, alright kita tambah nih yes. Oke, jadi kita ada satu masa. Oke, button masuk. Oke, ini oke ini di sini kita pergi kehadiran. Oke, ini borong kehadiran ini. Oke, yang di sini nanti kita akan tambah satu masa date untuk time. Khusus untuk time itu tak ada lah, saya lupa. Dia cuma ada date and time. Ini date time. Oke, jadi saya rasa ini kita padam balik, delete kolom balik. Oke, no problem. Di sini dia akan detect nanti. Tengok dia akan detect. Apa yang kita delete tadi pun kolom tu dia akan bagi tahu tu. Okey, kalau tidak boleh juga kita pergi ke source utama terus. Sini kita refresh. Okey. Okey, ini masih dalam bentuk form yang ini. Jangan bingung cikgu-cikgu, ini adalah tab utama sudah siap. Kita masuk, ini adalah menu. Kita ada di sini, kita akan klik ke sini, pup, dia akan bawa kita kepada kehadiran. Di dalam kehadiran ini tadi kita tengok di sini daripada ni kan satu okey, ini dia ada tarikh, nama dan kelas ini di bawah tab yang ini. Jadi kita mau ini yang keluar. Nanti murid isi di sini akan keluar. Okey. Jadi kita klik borang kehadiran, dia bentuk form. Okey, yang ini. Okey, ini okey. Okey, kita mau masa juga sekali kan. Kalau masa sekali padam balik, kita klik sini date and time. Okey. Date and time dia masih di bawah kolom gambar. Kita nak mau gambar, kita mau tarikh. Okey. Alright. Jadi ini kita bawa ke atas. Alright. Kita boleh drag menaikkan ke atas. Jadi sekarang kita cuba test isi satu. Tarikh pada 27 pada pukul 9 pagi. Okey. Alright. Kita okey. Alright, sudah siap. Lepas tu nama contoh Ali, kelas 4 bijak. Contohlah kita submit. Okey. Bila kita submit, nampak? Kita sudah dia ada bentuk send, kita tengok dia apa yang jadi di sini. Nampak data sudah dimasukkan. Dan kenapa dia bermula pada di sini? Tengok kenapa dia bermula di sini? Pada nombor 3 sebab kita ada data pada yang di sini tadi untuk data image. Jadi yang ini jangan risaulah, ini kita bagi hitam supaya dia apa ni? Salah. Ini hitam, pasti yang ini tulisan pun hitam. Okey. Yang ini supaya kita tidak kacau lah. Alright. Ini kita bagi kecil lagi. Okey. Jadi kita sudah ada data di sini. Okey. Kalau kita tengok lagi ada lagi murid datang, dia mengisi lagi borang kehadiran. Ini murid lain lah. Contoh. Yang ini pada pukul 9.18 kita okey saja. Nama si kalau tadi ini Aminah contoh. Kelas 4 bijak. Masih lagi kelas 4 bijak. Okey. Kita submit. Okey. Kita tengok ada button send. Okey, send maksudnya kita sudah ada data kedua. Jadi yang inilah untuk buat analisis tu banyak di YouTube Saya tengok banyak cikgu-cikgu banyak pakar-pakar cikgu yang yang telah membuat perkongsian macam mana buat analisis pelaporan. Yang itu buat dalam Google Studio nanti. Okay, no problem. Okay, yang itu saya nak wajar lah. Yang itu banyak lagi pakar di luar sana. Right. Jadi kita sudah siap. Maka kita sudah siaplah satu apa ni details. Kita sudah siap apa orang panggil satu apps khusus untuk PDPR di rumah. Jadi itu yang panggil Work Smart. Bila kita sudah work hard, siap semua, kita dapat Work Smart. Sebab apa? Kita sudah boleh relax. Untuk semua pembelajaran di rumah PDPR, kita sudah boleh update melalui di sini. Update je lah di sini. Kalau cikgu-cikgu pintar, cikgu buatlah awal-awal siap-siap semua. Alright? Jadi nanti kita cuma bagi arahan. Okey, arahan
Murid-murid buka apps cikgu yang ini, kelas bersama cikgu Errol, masuk, lepas tu kita bagi PDPR, tengok tajuk 1.2. Jadi siap 1.2 kita sudah siap. Kita sudah bagi aktiviti, kita sudah bagi form, kita sudah bagi apa ni penggayaan, semua ada di dalam sana. Okey. Lepas tu jangan lupa isi kehadiran. Jadi orang akan isi kehadiran daripada sini. Okey, kita tidak menggunakan Google Form. Saya gunakan form yang ada pada ni. Okey. Jadi sekarang ni kita nampak di sini kan, ni semua tab ndak guna kita buat pertama ni. Jadi apa yang boleh kita buat, kita klik menu, kita masukkan dia ke sini. Okey, nampak? Alamak, offline. Yap. Ni dia sudah berada di sini menu. Okey, sekarang kita mau yang kedua PDPR, kita masukkan di bawah sini. Kita mau kehadiran, kita masukkan bawah sini. So, bila murid buka, dia tiada pilihan di bawah. Jadi dia tiada pilihan, dia cuma klik masuk. Walau macam mana pun, orang boleh klik daripada sini. Tapi nampak best sikit lah. Kita klik masuk, kita pergi PDPR. Okey, di sini. Okey. Alright, nampak? Alright. Jadi orang akan klik back. Okey, ni. Kalau mau pergi kehadiran, jangan klik sini. Okey, lepas tu back. Okey. Alright. Jadi sekarang ni Cikgu Airul, bolehkah kita tukar button tu, warna-warna button tu? Ni, warna-warna button tu. Bolehkah Cikgu Airul? Contoh macam sini. Ni dalam menu. Menu tadi. Back. Okey, masuk. Kita pergi PDBR. Okey. PDBR pula. Ni. Dua ni. Bolehkah tukar color ni Cikgu Airul? Okey. Ni color, kita klik sini. Dia tak ada pilihan. Itu je lah. Kalau mau tukar, sukses. Warna hijau ini. Kalau mau tukar, danger. Warna ini. Default, dia balik kepada ini. Okey, itu sajalah color yang ada pilihan. Nada pilihan lain. Okey, yang ini saya mau bagi sukses. Dia berbeza sikit lah color yang. Okey. Untuk color keseluruhan kita kena pergi sini. Okey, kita sudah siap di hujung sudah ni. Jadi kita boleh pilih apa je bentuk. Begini kah, begini kah. Pulang cikgu-cikgu lah menu ni kah, set ini kah. Okey. Alright, di sini saya pilih inilah. Lepas tu tulisan ada pilihan lain. 1 2 3 4 je tulisan yang ada. Okey. Jadi tulisan okeylah ni kan. So kita pergi apps info. Ini kita boleh tukar sini. Ini ikon untuk kita punya apa ni nanti bila dorang install, itulah ikon di dalam handphone dorang. Okey, jadi kita pilih, saya akan pilih balik gambar saya lah. Okey, kita pakai. Lama hang. Ni apa? Saya upload balik. Ni ikon yang pakai. Ni patutlah gambar. Okey, saya guna gambar saya yang ini, kartun. Okey. Loading. Okey. Jadi yang ini jangan ceritalah kita withdraw. Saya bila buat sharing saya pastikan dia percuma dan boleh diguna pakai. Okey. Privacy kita bagi dia public lah, murid kan. Jadi murid tak perlulah masuk-masuk email, dia klik je masuk, dia terus dibawa ke sini. Okey. Alright. Kita lepas tu kita ada sharing. Ini kalau cikgu-cikgu nak buat sharing lah kepada rakan-rakan yang lain, kita allow anyone. Ni dia sekali dengan ini dia bagi, sekali dengan ini. Apps ini dia bagi sekali dengan apa ni Google Sheet. Okey, kalau kita buat perkongsian. Tapi saya tidaklah kan. Sign in screen tak perlulah sebab nanti kita sudah bagi public kan. Okey, template ni semua okey, cun. Jadi sekarang kita mau tukar appearance, kita mau tukar color. Contoh. Itu je lah yang dapat. Kan? Kita bagi yang ini. Macam saya lebih suka pada biru lah. Alright. Biru yang ini. Okey. Jadi kita sudah siap. Jadi siaplah cikgu-cikgu punya ni. Dan kena ingat ini untuk account free. Saya bagikan tadi nampak di sini untuk upgrade tu dia bayarannya ini basic app, pro app dan private pro apps. 12 dolar per month. Okey. Alright. Tapi macam kita kalaulah sekadar 42 minggu, hendaklah dia akan sampai kepada tengok sini hendaklah dia sampai raw lebih daripada 500. Bukan kita ada 500 minggu. Okey. Lepas tu image dan file kita boleh simpan sampai 100 MB. Kita kan guna banyak tadi, kita guna Google YouTube. YouTube tu size-nya kecil. Okey. Lepas tu editing, share editing hendaklah lebih daripada 1000 rasanya cikgu-cikgu buat. Kan kita cuma ada 42 minggu. Baki. Jadi ini adalah account free. Jadi gunakannya lah account free. Janganlah bayar-bayar rugi.
Oke. Oke, jadi apa yang semua sudah siap. Last kali kita akan publish. Oke, ini adalah aplikasi pertama cikgu. Publish. Oke. Bila kita publishing, baru dia akan nampak di sini semua. Alright. Jadi inilah yang kita akan copy, masukkanlah ke dalam WhatsApp ataupun Telegram ataupun Facebook, ke mana-mana aja link ini. Jadi murid kita nanti akan tekan link ini, dia akan bentuk begini. Nampak kan? Dorang buka, kalau di ini kalau di laptop dorang buka. Itu saya cakap tadi, apa-apa jua device boleh guna. Kalau di laptop dia akan nampak bentuk begini. Alright? Tapi kalau di handphone, bila dia klik saja nanti tu link tu, cikgu share link tu di dalam WhatsApp Dorang klik saja, dorang akan terus keluar apps bentuk begini. Lepas tu dia tanya di bawah add to home screen. Klik add to home screen, lepas tu dia akan suruh install. Jadi install, dia sudah masuk ke dalam home screen handphone. Alright. Tapi yang ini adalah paparan kalau dorang guna di laptop. Sama juga. Okay. Siap. Dorang mau tengok di laptop boleh, di handphone boleh, tablet boleh, dan apa juga operating system. Sama ada iOS, Android, Huawei, apa lagi? Macam-macam lah yang ada lagi. Apa ni? Microsoft Surface, semua ada. Boleh, dia boleh. Sebab dia base yang ini dipanggil web basis. Tapi dia boleh dijadikan sebagai aplikasi. Okey. Jadi siap. Jadi itu saja perkongsian daripada saya. Diharap semua boleh membantu guru-guru lah. Sorry terlampau lama sangat saya buat perkongsian. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.